Hantu penanggal merupakan hantu yang cukup dikenali di dalam budaya Melayu. Nama hantu penanggal berasal daripada perkataan tanggal kerana hantu penanggal mempunyai keupayaan untuk menanggalkan kepala daripada badannya dengan organ dalamannya terurai-urai. Walaupun dipanggil hantu, hantu penanggal dipercayai bukan berunsurkan hantu yang sudah mati. Ramai yang mempercayai hantu penanggal ialah bomoh yang mendapat keupayaan untuk menjelma sebagai hantu penanggal. Bismillahirrahmanirrahim. Mengikut kepercayaan Melayu, untuk menjadi hantu penanggal, bomoh tersebut haruslah mandi dalam cuka sambil melakukan upacara ilmu hitam. Hantu penanggal biasanya memburu ibu-ibu mengandung ataupun kanak-kanak kecil. Ianya dikatakan apabila darah dihisap oleh hantu penanggal, maka akan menyebabkan kematian kerana penyakit. Cara yang paling berkesan untuk mengelakkan dari serangan hantu penanggal ialah untuk menaburkan daun mengkuang di sekeliling rumah. Duri-duri di daun ini akan menusuk organ dalaman penanggal. Selain itu, apabila menjumpai badan penanggal tanpa kepalanya, masukkan sepian kaca di lehernya dan apabila hantu penanggal pulang ke badannya, ia akan cedera parah. Selain itu, oleh kerana harus bermandikan cuka, hantu penanggal akan sentiasa berbau cuka dan apabila memburu, mangsanya boleh menjangka ketibaan hantu penanggal dengan bau cuka yang kuat. Hantu penanggal ialah contoh makhluk yang terhasil daripada perbuatan ilmu hitam dengan niat untuk menyakiti manusia lain. Perbuatan ilmu hitam adalah diharamkan dan haruslah dielakkan oleh umat Islam. Dengan menguatkan iman dan melakukan ibadah, kita boleh menjauhkan diri daripada perbuatan syirik.